Salam sejahtera, nama saya Annabel Benedict, nomor matriks D2024 1111 758. Tajuk pembentangan individu saya dalam subjek psikologi dalam pendidikan ialah teori perkembangan psikososial Erikson. Ahli psikologi Erikson menyatakan bahawa kehidupan manusia boleh diibaratkan sebagai suatu jalan ataupun satu jalan yang bermula daripada usia bayi hinggalah ketua. Dalam setiap peringkat umur, seseorang akan berhadapan dengan satu cabaran ataupun krisis, dan cara kita mengatasinya akan menentukan sama ada kita akan menerima hasil yang positif ataupun negatif. Jika kita berjaya mengatasinya, kita akan menjadi lebih kuat dan matang. Oleh itu, dalam teori perkembangan psikososial Erikson, terdapat beberapa peringkat, yaitu 8 peringkat. Pada peringkat 1, seseorang individu yang berusia dalam lingkungan infant hingga 18 bulan akan mengalami situasi trust versus mistrust. Seseorang individu itu ialah seorang bayi. Pada peringkat ini, bayi belajar sama ada boleh mempercayai orang di sekelilingnya. Jika seseorang bayi itu dijaga dengan baik, maka perasaan percaya itu ataupun trust akan semakin kuat. Namun, apabila keperluan bayi itu diabaikan, maka bayi itu akan membesar dengan perasaan takut dan tidak percaya kepada orang lain. Pada peringkat kedua, seseorang individu yang berusia dalam lingkungan 18 bulan hingga 3 tahun akan mengalami peristiwa seperti autonomi versus shame and doubt. Dalam lingkungan usia ini, kanak-kanak mula belajar berdikari dan membuat pilihan sendiri. Jika diberikan galakan, mereka akan membina rasa percaya akan diri dan lebih berdikari. Sebaliknya, jika mereka sering dikawal atau dimarahi, maka mereka akan kurang rasa keyakinan diri dan ragu akan kemampuan mereka sendiri. Seterusnya, dalam peringkat ketiga, di mana seseorang individu ini berada dalam lingkungan 3 hingga 5 tahun, mereka akan mengalami peristiwa ataupun perasaan inisiatif versus guilt. Pada peringkat usia ini, seseorang individu ataupun kanak-kanak akan mula mengambil inisiatif untuk melakukan sesuatu. Jika diterima dengan positif, mereka akan belajar untuk memimpin dan bertindak dengan yakin. Jika tidak, mereka akan mula merasa bersalah terhadap tindakan mereka. Peringkat yang keempat, di mana seseorang individu ini berusia dalam lingkungan 5 hingga 13 tahun, mereka akan mengalami peristiwa industry versus inferiority. Pada peringkat ini, kanak-kanak akan menumpukan diri kepada pembelajaran dan kemahiran baru. Jika sering dibandingkan atau dikritik, mereka akan merasa rendah diri dan tidak berupaya. Seterusnya, peringkat kelima. Dalam peringkat ini, seseorang individu itu berada dalam usia 13 hingga 21 tahun, di mana mereka akan berada dalam peristiwa identity versus role confusion. Dalam peringkat kelima, remaja mula mencari identiti mereka yang sebenar dan mencari siapakah diri mereka yang sebenar. Jika mereka berjaya mencari, maka mereka akan tahu hala tuju kehidupan mereka. Namun, jika mereka gagal, mereka akan mengalami kekeliruan peranan dalam kehidupan ini. Seterusnya, dalam peringkat yang keenam, di mana seseorang individu itu berada dalam usia 21 hingga 39 tahun, mereka akan mengalami peristiwa yang dipanggil sebagai intimacy versus isolation. Dalam peringkat ini, golongan dewasa akan mula membina hubungan yang rapat dan bermakna. Hasil positif daripada peringkat ini ialah mereka akan mampu untuk membina hubungan kasih sayang yang rapat dalam persahabatan yang lebih erat. Hasil negatifnya pula, jika mereka gagal untuk membina hubungan yang erat, maka mereka akan merasa takut dan kesunyian. Seterusnya, peringkat yang ketujuh, di mana seseorang individu ini berada dalam lingkungan usia 40 hingga 65 tahun, mereka akan mengalami peristiwa yang dipanggil sebagai generativity versus stagnation. Pada tahap ini, seseorang itu ingin menyumbang kepada masyarakat dan generasi muda. Jika mereka berjaya, mereka akan merasa hidup mereka itu lebih bermakna. Namun, jika mereka gagal, mereka akan merasa kehidupan mereka itu tidak produktif. Peringkat yang terakhir yaitu peringkat ke-8, di mana seseorang individu itu berusia dalam 65 tahun dan ke atas, mereka akan mengalami peristiwa ego integrity versus despair. Sekian itu saja pembentangan saya mengenai teori perkembangan psikososial Erikson. Sekian dan terima kasih.